shaft sangkut di bearing. Memang susah untuk dikeluarkan tadi. Aku sedang proceed untuk mencuci bahagian dalam yang sempit ni lah. Masih terdapat kotoran tai minyak dan juga saki-baki cat. So sekarang aku menggunakan diesel lah. Diesel sebab diesel adalah budget untuk membuang kotoran-kotoran tai berminyak ni. Kalau kita orang boleh tengok, kita dapat spot yang hitam-hitam. Okey, sebenarnya ini adalah daki daripada debu atau tanah yang telah mix dengan minyak lah. So aku kena tanggalkan ni, baru aku dapat spray supaya tidak ada permukaan yang rosak akibat minyak ni lah. Okay, time lapse. Time aku gosok tadi kan. Time aku gosok guna Scotch Bright untuk buang daki minyak dan juga bekas cat lama. Ada aku jumpa bad news guys. Kat sini ada crack. Ini dah memang dah disconnect dah. Kalau kita orang dapat tengok kat sini. Oh no. Ada lagi. Tengok. Nah, dekat sini. Dekat sini ada crack. Crack. And then lagi pusing. Dekat sini pun ada satu crack. Crack sampai ke bahagian sini. Lebih pada setengah. Dan sini pun ada satu crack. Kalau GoPro aku dapat tangkap lah. Tapi yang ni memang dah disconnect lah. Memang tak bersambung lagi. Dah keluar daripada alignment. Oh, ini memang dah patah dah ni. Oh, very bad news.
Okay guys, aku Dato' Karim. So aku memilih untuk menggunakan rim RCB SP522. Rim ni lebarnya kecil sikit lah dari rim standard. Untuk SP522 ni lebarnya ialah 1.4 compare dengan standard 1.6. Mari kita tengok belakang. Untuk belakang lebarnya ialah 1.6 compare dengan standard 1.85 lah untuk LC 4 speed. Okey, kita tengok apa yang aku dah tukar selain pada rim. Speedometer gear, brake pedal, brake belakang. And then swing arm guard, getah cover untuk rantai ni. Tiga-tiga item ni termasuk swing arm lah, aku beli daripada kawan jualan clearing store. And then kita tengok dekat belakang, aku tukar one set sprocket triple S size 415. Bush kiri, and then bush kanan dua-dua baru. Brake shoe holder aku repaint lah, brake shoe pun aku tukar baru. Lagi adjust rantai aku tukar baru sebab yang lama sudah worn out. Aku menggunakan jenama X1R lah. Yang ini senang adjust menggunakan spanner nombor 14. Bearing sprocket baru dengan cover getah sekali. Rim SP522 ni didatangkan dengan one set bearing lah. Okay, that's all.